dan ialah kubur para Rasulullah SAW. Dan kita juga melawat, memberi salam dan kepada sahabatnya yang berdua, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan Sayyidina Umar, dan kita bagi ruang untuk azan. Kita teruskan. Inilah sebahagian daripada Raudhah Syarif yang gambar lama dan sekarang pun tidak berubah. Kawasan ini tidak diubah dan yang dibesarkan ialah kawasan yang di luar daripada kawasan di bawah bumbu hijau itu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya lazina mendatang ahrakum baqasan nabi wala tahu bil qawli kayyakum li ba'din anta wa ta'amalukum antum la tashurun. Surah An-Nasr. Wahai orang beriman, janganlah kamu angkat suara kamu di sisi Rasulullah. Jangan kamu angkat suara kamu melebihi suara Rasulullah. Janganlah kamu bercakap dengan suara yang kuat seperti kamu bercakap dengan kaum lain, dan nescaya akan hapuslah amalan kamu sedang kamu tidak mengetahuinya. Ayat ini melarang kita bercakap besar ataupun suara yang meninggi di Rasulullah. Para sahabat sangat takut. Dibimbangi amalan kita akan jatuh. Termasuklah kita lawatan hari ini. Juga suara kita tidak boleh ditinggikan. Suara kita harus direndahkan sebab kita berdepan dengan maqam Rasulullah. Ketika hidup dan ketika matinya, maka kita tidak boleh mengangkat suara di sini, dan orang yang jahil mereka bercakap kuat di sini, sedangkan Allah melarang kita bercakap dan bercakap dengan suara yang kuat, yang harus kita rendahkan suaranya ketika Rasulullah masih ada ataupun tidak ada. Dan inilah di antara akhlak yang harus kita jaga apabila kita besar-besar di sini, dan kerajaan Saudi sekarang tidaklah begitu gemar untuk kita melawatinya, sedangkan kita umat Islam di Malaysia sebahagian daripada pertama kita adalah melawat baginda Rasulullah. Tuan-tuan yang saya hormati, inilah tiang-tiang yang utama. Barangkali saya tak boleh sebut satu persatu. Yang pertama ialah tiang Aisyah, yang ada hubungannya dengan tempat Rasulullah selalu duduk di situ. Dan tiang Al-Wufud, ialah tiang tempat Rasulullah terima para tetamu. Selain itu, ada tiang Taubah. Taubah ini ialah sahabat Rasulullah yang bertiga orang. Ketika Rasulullah pergi berperang, perang Tabuk, mereka sibuk dengan buah kurma mereka yang sedang masak. Dia tidak pergi pada Rasulullah. Dan turun ayat Quran bahawa mereka ini tidak boleh sekiranya mereka mati, jangan berdiri di atas kubur mereka. Maksudnya Allah memberikan teguran yang hebat. Lalu mereka sangat sedih. Mereka datang ke masjid, mereka tambah dari mereka ke tiang tersebut, sehingga Allah turunkan ayat dalam surah Taubah yang memberikan ampunan mereka sebab mereka tidak bersama Rasulullah dalam peperangan. Dan tiang itu dinamakan tiang At-Taubah. Kita boleh kenal kalau kita menguasai ini ataupun kita mengetahui sejarah ini, kita lebih appreciate dan kita lebih menjiwai apa yang kita dah lakukan ibadah di masjid itu. Ada kawasan Al-Mukhalaqah, tempat Rasulullah, tak silap saya, Rasulullah menembuskan hingusnya. Dan Iswanah As-Sarid, tempat Rasulullah tidur, ataupun tempat para sahabat menjaga Rasulullah ketika Rasulullah tidur. Dan ada tiang Al-Haras, iaitu tempat para sahabat menjaga Rasulullah. Dan ada Iswanah At-Tahajud, tempat Rasulullah bangun saat tahajud. Dan kalau tuan-tuan faham tiang ini, kita boleh pilih tiang yang sangat berkat dalam Raudhah yang sangat mustajab. Itulah di antara tuan-tuan, inilah tiang Aisyah. Tuan-tuan, Tuan Aisyah ada rupanya yang sangat spesial. Dan ini tiang-tiang lain supaya juga kita dapat perhatikan satu persatu kalau kita masuk dan kita pahami sejarah bagi Rasulullah, sirah bagi Rasulullah. Dan ini akan memberikan jiwa tambah apabila kita melakukan ibadah. Selain daripada itu, inilah Babu Salam, pintu-pintunya, pintu Quba, pintu Bilal, dan lain-lain. Dan inilah di antara yang asal kemudian dibesarkan, maka berubahlah struktur Rasulullah, Masjid Nabawi. Tuan-tuan yang saya hormati, Quba, di bawah Quba hijau itu ada makam Rasulullah. Ada kisah yang sangat menarik. Kita lihat dari segi strukturnya. Di bawah daripada Quba ini dibuat lingkungan dengan tembaga mengelilingi makam Rasulullah supaya tidak dapat dicerobohi oleh sesiapa. Ada kisah di sebalik kisah. Kisah ini berlaku satu masa dulu ketika pemerintahan Al-Malik Adil Nuruddin Az-Zanki namanya.
Pada satu malam dia bermimpi. Bermimpi Rasulullah menunjukkan, minta dia tolongan dia, dan menunjukkan pada dua orang. Dan dia tidak faham apakah maksud daripada mimpi tersebut. Dia bangkit dan dia bertahajud, berwuduk bertahajud. Dia tidur lagi. Dia mimpi lagi. Rasulullah minta dia tolong sebab dialah raja yang menguasai Mekah dan Madinah. Dan Rasulullah minta dia lakukan sesuatu. Dan dia terperanjat. Dia ambil wuduk dan bersolat, tidur balik dan mimpi lagi. Pagi-pagi lagi dia bertemu dengan Perdana Menterinya yang bernama Jamaluddin Al-Mansuri. Dia tanya Perdana Menterinya, apakah maksud daripada mimpi baginda? Yang saya bermimpi 3 kali berturut-turut, Rasulullah minta dia ditolong. Apakah maksudnya? Kata Perdana Menterinya, tuanku harus pergi ke Madinah sekarang juga. Maka malam itu sebelum subuh, dan sebaik-baik saja selepas sembahyang subuh, dia bertolak ke Madinah. Dan dalam mimpinya Rasulullah tunjuk pada 2 orang, wajahnya 2 orang, yang wajahnya mukanya merah. Dan dia sampai ke Madinah. Dia minta Gubernur Madinah membuat satu pengumuman bahawa Raja Nuruddin Zangki sekarang melawat Madinah, dan dia akan berikan hadiah pada setiap penduduk Madinah, dan akan berikan makanan kepada seluruh penduduk Madinah, dan minta seluruh penduduk Madinah datang berkumpul di satu kawasan dataran di luar Masjid Madinah. Maka Raja Zangki melihat satu persatu wajah di antara kalangan yang ada depannya, dan untuk membandingkan dengan wajah yang baginda bermimpi dalam mimpi, dan tidak ada seorang pun yang sama seperti mimpinya. Lalu dalam kisah ini dikatakan, dia bertanya kepada penduduk Madinah, apakah ada yang tidak datang hari ini? Mereka mengatakan ada 2 orang ulama yang besar yang duduk di tepi Masjid Nabawi, kubur Rasulullah, yang tidak datang. Mereka orang baik-baik. Rasulullah kata Raja Zangki, saya nak berjumpa dengan 2 orang ini. Dibawa ke depan baginda Zangki, tepat sebagaimana baginda mimpi. Dalam mimpinya, orang inilah yang ditunjuk Rasulullah. Di mana kamu? Terjadilah dialog di antara Raja Zangki dengan orang tersebut. Kamu daripada mana? Kami datang dari Maghrib. Cakap betul-betul, kamu daripada mana? Siapakah yang utuskan kamu sini? Dia mengaku dia bukan Islam. Dia diutus oleh Pope Vatican untuk gali kubur Rasulullah. Dia mengaku, dan Raja Zangki masuk ke rumahnya dan melihat tidak ada apa-apa yang ganjil. Di bawah kapet, diangkat kapet, ada lubang ke bawah, dan sudah hampir dengan makam Rasulullah. Dia ingin ambil banyak jenazah Rasulullah, dibawa ke Vatikan untuk dibicarakan. Sebab orang Kristian bicarakan orang mati, walaupun ada 1 tulang, mereka akan hukum tulang tersebut. Dalam konteks ini, mereka ingin ambil jasad Rasulullah yang mulia ini, dibawa ke Vatikan dan dituntunkan kepada orang Kristian, dan mereka sangat marah kepada Rasulullah. Walhamdulillah. Dan orang ini dihukum mati. Selepas mereka temui bahawa dia diutus oleh Vatikan untuk mencuri jasad Rasulullah. Dan sebab itu, maka bermula hari tersebut, maka Raja Zangki mengatakan, mulai hari ini kita akan tembok segala kubur Rasulullah, dibuat dengan tembaga mengelilingi kubur Rasulullah, yang sampah ke dalam tidak boleh dilewati lagi daripada bawah. Dan inilah rupanya, kalau kita lihat ini yang 2 garis ini ialah lekungan dengan tembaga melengkungi makam Rasulullah daripada bawah. Sebab pengalaman sudah ada, 2 orang ini diutus oleh gereja untuk gali kubur Rasulullah, dan mereka tidak percaya. Allah selamatkan melalui mimpi yang diberikan kepada Raja Zainuddin ataupun Raja Zangki tadi, yang menyelamatkan. Dan sejak itulah maka Raja Zangki membuat satu perintah, orang kafir tidak boleh masuk ke Madinah. Orang kafir tidak boleh masuk Madinah. Dan perkara ini masuk sampai pada hari ini. Maka siapa yang orang kafir masuk ke Mekah, Madinah, akan dikenakan denda yang kuat, besar. Dan perubahan yang berlaku sekarang, maka penguasa Yusuf Al-Nadi memberikan kelonggaran
bahawa orang kafir boleh masuk ke Madinah, asalkan jangan masuk ke masjid, cukup. Dan sekarang dilonggarkan, orang bukan Islam boleh masuk ke Madinah. Dan itulah satu perkara baru yang barangkali kita tidak sedar di sini. Kalau kita masuk ke Madinah, kita temui billboard seperti itu yang menunjukkan bahawa Muslimin faqat. Muslimin faqat iaitu orang Islam saja yang boleh lalu ke sini. Yang sana ghairul muslimin, orang bukan Islam, kalaulah tersalah masuk jalan itu, masuk melencong ke sebelah kanan, tidak boleh masuk ke kota Madinah. Tetapi sekarang dibuang, masuk orang bukan Islam boleh masuk, dibuang oleh pemerintah sekarang. Di sini gambar saya adalah merah, di situ tak nampak jelas merah, ghairul muslimin. Di sini muslimin lil muslimin faqat, Islam saja, yaitu lil ghairil muslimin, orang yang bukan Islam lalu jalan itu, jalan ke kanan, tak boleh masuk terus ke Madinah. Dan ini telah dibuang tanda yang untuk Islam saja, bukan Islam saja, ini telah dibuang, seolah-olah menggambarkan orang bukan Islam boleh masuk Madinah. Dan ini ialah orang bukan Islam, orang Yahudi datang ke Mekah dan mereka bergambar di luar Mekah, dan mereka sepak agama mereka. Mereka mengatakan Islam agama apatit yang tidak bagi kita merawat tempat dia. Dia permain-mainkan, dan dia bergambar di tepi jalan masuk ke Mekah. Dan inilah yang berlaku sekarang. Dan mereka persendak-sendakan, dan sekarang tanda bukan Islam telah dibuang, dan sekarang tidak tanda lagi. Inilah kota Madinah yang kotanya sangat hebat. Siapa-siapa saja boleh masuk, asalkan jangan masuk ke Masjid Nabawi. Ada kisah demi kisah, dan kita lihat orang ini Yahudi. Dia kata saya bergambar dalam Masjid Nabawi. Sama dia betul atau tidak, wallahu a'lam. Dan dia bergambar, dia buka baju dia, kain dia, saya lah Yahudi tulen, dan dia pakai seperti Arab. Dia kata dia boleh masuk Masjid Nabawi dengan mudah. Dan itulah dakwahnya. Apakah betul atau tidak, wallahu a'lam. Dan inilah menggambarkan sesuatu yang berbeza dengan apa yang berlaku yang ditentukan oleh Raja Al-Zanki tadi. Nuruddin Zaki tadi tidak membenarkan orang bukan Islam masuk Madinah sebab telah berlaku pencerobohan ke atas kubur Rasulullah. Dan di atas dasar itulah tidak dibenarkan sebarang orang kafir masuk ke Madinah. Dan ada satu kisah. Orang ini pula, dia orang British. Dilihat kejahatan orang Islam, digambarkan di Eropah bahawa Islam ini jahat, ganas. Dia masuk ke Masjid Nabawi dan dia sewa di hotel Darut Taqwa. Ini Darut Taqwa, paling dekat dengan Masjid Nabawi. Dia bukan Islam. Dia kata saya boleh masuk Madinah dengan mudah. Saya bukan Islam, tetapi saya boleh masuk dengan mudah ke Madinah, kata orang ini. Saya pakai seperti orang Islam. Saya duduk di hotel yang paling dekat dengan Masjid Nabawi, namanya Hotel Darut Taqwa. Saya tengok dari atas, saya lihat orang Islam tersusun masuk masjid, tak ada membunuh satu sama lain. Dia gambarkan orang banyak ni membunuh satu orang, satu membunuh orang lain. Itulah yang digambarkan di Eropah. Dia lihat, tidak ada orang membunuh, tidak ada orang bergaduh, mereka tenang masuk dalam masjid. Betul ke saya duduk di Madinah? Apa yang digambarkan di barat, orang Islam membunuh orang lain. Dia terperanjat. Lalu dia masuk Masjid Nabawi. Dia cerita, saya masuk Masjid Nabawi. Bila saya masuk Masjid Nabawi, perasaan saya tak dapat gambarkan apa yang berlaku dalam diri saya. Saya kagum, seolah-olah saya duduk di tempat yang lain. Dan timbul perasaan Allah berikan hidayah padanya. Dia memeluk Islam ketika itu juga. Dan lepas dia masuk Islam, dia menceritakan apa yang dilakukan sebelum itu. Saya datang sebagai seorang bukan Islam untuk mencari kejahatan Islam. Tetapi apa yang saya saksikan di Madinah tidak sebagaimana yang digambarkan di Amerika, tidak sebagaimana digambarkan Eropah, berbeza sama sekali. Dan itulah tuan-tuan, seolah-olah mereka menggambarkan Islam ini saling membunuh di Mekah dan Madinah. Sedangkan benar Mekah dan Madinah ialah kota yang paling selamat di dunia. Jenayah yang paling sedikit dunia ialah Mekah dan Madinah. Tetapi mereka menggambarkan Mekah Madinah ialah kota yang sangat-sangat berbahaya. Itulah gambaran. Dan tuan-tuan, kita lihat, inilah 7 sempadan untuk masuk ke Madinah.
dan kita masuk salah satu daripada pintunya. Sekiranya kita masuk daripada Mekah, berbeza dengan jalan kita masuk daripada airport, dan sama-sama menuju ke tengah. Dan Masjid Nabawi dapat lihat pada langit sangat cemerlang. Angkasawan mengatakan dua kota di atas muka bumi yang dapat dilihat dengan jelas pada angkasa, yang bersinar daripada udara, daripada angkasa, ialah Mekah dan Madinah, yang tidak dapat yang dapat berbeza dengan seluruh kota yang lain. Walaupun kota itu kota yang sangat besar, kota Madinah, Mekah dan Madinah memancarkan cahaya ke angkasa, dan terlihat di tengah-tengah itulah Masjid Nabawi. Dan sekarang sebuah kota dibina di luar Madinah, berdekatan. Tuan-tuan sama ada tahu atau tidak tahu, satu kota sudah dibina, namanya kota Knowledge Economic City ataupun ini Al-Ma'rifah Al-Iqtisadiyah, dibina sebelah Masjid Nabawi, dan dia tidak termasuk dalam tanah haram. Betul-betul di pinggir kota haram dibina sebuah kota yang besar. Ini dia. Jalan ini menuju ke Masjid Nabawi, dan ini untuk orang bukan Islam. Untuk orang bukan Islam, Islam dan bukan Islam boleh datang sini, boleh beli sebagai rumah kedua. Dan di sini dapat lihat apa yang berlaku di Masjid Nabawi. Ini gambar yang tidak sempurna lagi. Jalan ini menuju terus ke Masjid Nabawi dan terbuka untuk semua, sama ada Islam dan bukan Islam, terbuka sebagaimana yang disebut di sini. Gubernur Madinah memberikan ruang. Gubernur ini bernama Mr. Bahrum. Syekh Bahrum ini memberikan ruang kepada Islam dan bukan Islam untuk beli apartmen di kawasan kota yang baru dibina. Silakan. Dan tuan-tuan tidak boleh masuk Masjid Nabawi, tetapi boleh masuk Madinah. Dan inilah yang diresmikan pada ini, diresmikan oleh Raja Abdullah lagi. Tetapi ketika itu tidak disebut sama ada untuk Islam atau Islam. Yang maksud ketika itulah untuk Islam saja. Tapi sekarang dibuka kepada bukan Islam. Dan inilah kotanya yang terletak hanyalah 5 km daripada Masjid Nabawi. 5 km, tidak jauh. Dan terbuka kepada seluruh Islam dan bukan Islam. Itulah berita yang kita dapati. Dan daripada King Abdul Aziz Surut itu menuju ke kota, ke Masjid Nabawi. Dan inilah masjid kota yang sedang dibina di luar sempadan haram Madinah. Dan sekarang tidak ada lagi tanda untuk bukan Islam, tidak ada lagi. Telah terbuka, boleh masuk. Islam, bukan Islam boleh masuk. Cuma larangannya bukan Islam tidak boleh masuk ke Masjid Nabawi. Tetapi wanita tadi mengatakan saya masuk dengan mudah. Tidak ada siapa yang kisah, kata wanita yang telah masuk Islam tadi. Sekarang Madinah telah berubah sama sekali. Dan tuan-tuan kita lihat perbezaan adalah tanda lil muslimin, faqat masih kekal. Tetapi lil muslimin tidak ada lagi. Maka itulah wajah baru kota Madinah. Tuan-tuan masuk daripada Mekah, saksikanlah apa yang saya sebut ini. Apakah masih ada orang Islam ataupun lil muslimin faqat masih kekal ataupun sudah tidak ada lagi. Dan inilah sebahagian daripada wawasan 2030 yang dilancarkan oleh kerajaan Arab Saudi sekarang. Mereka sudah kehabisan minyak. Oleh sebab itu mereka harus bergantung kepada ekonomi lain, dan mereka menjadikan pelancongan sebagai sumber ekonomi baru. Pelancongan harus buka kepada seluruh antarabangsa. Maka kita lihat mereka telah meresmikan wawasan 2030 yang hanyalah 10 tahun akan datang untuk dicapai sebuah negara maju seperti Eropah. Dan mereka sedang merancang untuk membina sebuah kota yang terbesar di dunia, namanya kota Neom, yang terletak di kawasan Teluk Aqabah. Barangkali kita lihat masalah insyaAllah apakah yang berlaku di kota Neom.